Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita bertemu lagi dalam update PRU 13 edisi eksklusif bersama dengan saya Hezri Yassin. Bekas Ketua Polis Negara Tan Sri Musa Hassan hari ini bersetuju untuk dilantik sebagai penasihat kepada Majlis Penasihat Keselamatan Pakatan Rakyat MPKPR. Penyataan persetujuan itu dimaklumkan beliau dalam satu sidang media di sebuah hotel di Kuala Lumpur selepas bertemu dengan pengerusi MPKPR, General Bersara Tan Sri Mat Hashim Hussein. Beliau juga memaklumkan bahawa tujuan penyertaan ke dalam majlis ini tiada kaitan penglibatan dengan mana-mana parti politik di samping akan memberikan kerjasama demi kebaikan negara dan rakyat. Ditanya skop nasihat yang akan diberikan, beliau berkata ianya lebih kepada bagaimana untuk bekerjasama dengan pihak polis dan pihak berkuasa. Beliau yang juga patron Malaysian Crime Watch Task Force, MyWatch, berkata beliau sangat prihatin terhadap isu keselamatan negara dan melahirkan harapan agar proses peralihan kuasa berlaku secara aman. Beliau juga melahirkan rasa kecewa dengan beberapa insiden keganasan yang berlaku sepanjang kempen PRU 13 kali ini. Ianya termasuk isu letupan dalam satu ceramah di Nibong Tebal serta beberapa siri perbuatan khianat ke atas markas pilihan raya kedua-dua belah pihak. You tahu saya ni terlampau pentingkan keselamatan masyarakat. Sehingga saya dilantik sebagai patron MyWatch, okay, sebuah NGO. Dan sekarang Tan Sri telah berbincang dengan saya berkaitan dengan kita punya harapan bahawa tidak akan berlaku apa-apa masalah keselamatan dalam negara ini. Because saya melihatkan bahawa trend semasa kempen ini banyak kita melihat ada perbuatan-perbuatan keganasan sehingganya akhirnya berlaku letupan di Nibong Tebal. So I'm very concerned about this because kita nak memilih sebuah kerajaan dan pemimpin, bukan nak bergaduh. Sekian dahulu daripada kami dan akan kami bawakan lebih update edisi eksklusif. Teruskan kesetiaan anda bersama kami.